Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh to Madam Nur Azlina. Today our group will present about the roles of insurance companies in financial market. My name is Nur Nabila Huda binti Halim and my matric number is 18BB03032. My name is Fatin Nabila binti Muhammad Zulham, nama matric 18BB03027. My name is Nurul Izzati binti Jalalul Sayuti. My number matric is 18BB03028. My name is Nurul Ashikin binti Abdul Razak. My matric number is 18BB03031. Nama saya Nur Amiza binti Suhaimi. Number matric 18BB03022. Here are the list, table of content. We will present. Number one is, what is insurance? Number two, the rules of insurance. Number three, data and statistic. Number four, conclusion. What is insurance? Insurance has evolved as a process of safeguarding the interests of people from loss and uncertainty. It may be described as a social device to reduce or eliminate risk of loss to life and property. Insurance contributes a lot to the general economic growth of the society by providing stability to the functioning of process. The insurance industries develop financial institutions and reduce uncertainties by improving financial resources. Insurance represents joining of all who are exposed to danger with aim to mutually bear the burden if someone suffers some kind of damage. Hence, the early idea that people who are threatened by some danger should organize into a community. The community made of contribution of each of them, which will provide sufficient funds to those who were hit by some kind of accident. Jadi insurans ni apa? Insurans ni adalah sejenis alat kewangan yang kita boleh membeli untuk melindungi diri daripada sebarang kerugian atau kemalangan yang menimpa kita lah. Insurans ni juga bermaksud dia memberi perlindungan sekiranya sesuatu berlaku kepada diri kita atau keluarga kita atau kepada barang milik kita. Terdapat pelbagai jenis insurans, antaranya adalah insurans perubatan, insurans nyawa, insurans hayat. The roles of insurance companies in financial market. Okay. In this slide, I would like to explain about the roles insurance companies in the financial market. Okay, seperti kita tahu, dalam sesuatu company ni, dia mesti mengambil insurance sebab insurance ni dia memberi peranan yang penting dalam sesebuah company ataupun financial market. So, let's see what the role insurance in company give to the financial market. Okay, first is provide security and security. And safety. How can this insurance provide safety and security? So insurance providing financial support and reducing the uncertainties that occur in the financial market. Okay, contohnya kalau company ni berasa ragu-ragu ataupun resah ataupun takut berlakunya kehilangan dalam sesebuah company dia, insurance ni akan memberi perlindungan yang baik dari segi keselamatan dan sebagainya. Perlindungan yang baik ni bagi mengelakkan kerugian yang dialami ni terus mendadak. Means insurance juga memastikan supaya kewangan yang ada dalam financial market adalah dalam keadaan selamat dan masih boleh dikawal. Apart from the security I mentioned early, insurance can also provide security in terms of finance faced by labor working in the company. Means jika seseorang pekerja tu ditimpa musibah seperti kematian dan sebagainya, insurans dapat menolong keluarga yang ditimpa musibah tu dari segi kewangan kepadanya. Another case of other insurance security is memberi keselamatan terhadap kerugian akibat kebakaran, marine dan kemalangan.
Second part is life insurance encourage saving. Insurans ni bukan sahaja dia beri perlindungan, tetapi dia boleh dijadikan sumber ataupun saluran pelamburan yang baik. Okay, dalam peranan insurans nyawa mendorong kepada sistem penabungan ataupun menabung, di mana insurans hayat ni membolehkan penjimatan secara sistematik dengan cara memperuntukkan dana dalam bentuk premium pada setiap tahun. Okay, insurans hayat ni dia menyediakan kaedah pelaburan di mana ia mengembangkan kebiasaan menyimpan wang dengan membayar premium. At the end of the policy term, pemegang polisi ni dia akan dapat meraih keuntungan dengan mendapatkan pembayaran sekaligus yang akan menghasilkan kekayaan yang besar. Insurans ni ia sangat memberi benefit di mana insurans ni mendorong kita ke arah penjimatan dengan mengurangkan perbelanjaan dalam jangka masa yang sangat panjang. Contoh, ia juga dapat mengelakkan dari pembayaran kalau apa-apa berlaku dekat kita. Contoh, kalau kita ditimpa kemalangan ataupun dimasukkan hospital, insurans akan cover kalau kita ambil insurans. So, dia akan cover segala kemalangan ataupun bil-bil insurans yang kita hadapilah. Nak katakan insurans ni sangat memberi peranan yang penting dalam financial market ataupun dalam sesebuah company. So, third is generate financial resources. Okay, insurans ni dia juga bukan sahaja memberi perlindungan, tapi dia juga boleh dijadikan sumber menjana kewangan. How this insurance work? Okay, insurance generate funds by collecting premium. Dana ni dilaburkan kepada government security dan stock dalam meningkatkan ekonomi dan sesebuah negara. Okay, in the same time, ia juga dapat meningkatkan real GDP dalam ekonomi. Jadi dana ni digunakan dengan baik dalam pembangunan industri untuk sesebuah negara. Secara tidak langsung, ia dapat menjana lebih banyak lagi dana. Next is promote economic growth. Ia berkait dengan general financial resources tadi, sebab bila insurans ni dapat menjana dana dengan lebih banyak, automatik dapat promote ekonomi dalam sesebuah negara. So, insurans dia menghasilkan kesan yang besar terhadap ekonomi, financial market dan sesebuah company dengan menggerakkan simpan domestik. Selain itu, menjadikan model terkumpul dan menjadikan pelaburan yang produktif. Insurans ni juga memungkinkan untuk mengurangkan kerugian, menstabilkan kewangan dan mempromosikan aktiviti perdagangan dalam sesebuah negara. So, oleh itu, insurans ni dia memainkan peranan yang penting dalam pertumbuhan ekonomi yang berterusan. Okay, poin yang kelima akan diterangkan oleh rakan saya selepas ini. Sekian, terima kasih. Seterusnya saya akan menerangkan tentang medical support, iaitu sokongan perubatan. Medical support, medical insurance considered essential in managing risk in health. Medical expense is one of the insurance policy that cater for different types of health risk. Maksudnya kat sini, insurance perubatan dianggap penting dalam sesebuah company bagi menguruskan risiko kesihatan. Jadi, company bila dia ambil insurans tersebut, iaitu insurans medical, automatic insurans medical perlu menguruskan sesiapa sahaja yang dalam keadaan kesakitan ataupun mempunyai penyakit yang tanpa diduga. Maksudnya bila sesebuah company tu pekerja dia mengalami kesakitan ataupun penyakit, pihak insurans yang akan menguruskan mereka. Seterusnya adalah sources of collecting funds. Maksudnya sumber pengumpulan dana. Okay, largest funds are collected by the way premium. These funds are utilized in the industrial development of a country, which accelerates the economic growth. Insurance has become an important sources of capital formation. Maksudnya dana yang terbesar dikumpulkan dengan cara premium. Okay, dana ini digunakan untuk mengembangkan industri dalam sesebuah negara dan untuk mempercepatkan pertumbuhan ekonomi, dan peluang pekerjaan akan meningkat dengan pelaburan yang begitu besar. Oleh itu, insurans ini telah menjadi sumber pembentukan modal yang penting dalam negara. Okay, itu untuk sources of collecting funds. Seterusnya adalah spreading of risk, iaitu penyebaran risiko. Spreading of risk is the insurance facilitates spreading of risk
from the insurer to the insurers. The basic principle of insurance is to spread risk among a larger number of people. A larger number of person get insurance policy and pay premium to the insurer. Maksudnya, kemudahan insurans menyebarkan risiko dari yang diinsurankan kepada syarikat insurans. Prinsip asas insurans adalah menyebarkan risiko di kalangan sebilangan besar orang. Sebilangan besar orang mendapat polisi insurans dengan membayar premium kepada syarikat insurans. Setiap kali kerugian berlaku, ia dikompensasikan daripada dana syarikat insurans. Ayat dia macam susah sikit, jadi saya bagi contoh yang lebih jelas untuk spending of risk ni. Okay, Ali ni seorang pekerja daripada syarikat maju. Apabila Ali ni dimasukkan ke dalam hospital, Ali telah duduk kat dalam hospital tu selama 5 hari. Setelah 5 hari, Ali perlu membayar bil dia sebanyak RM5,000. Tetapi Ali hanya bayar RM500 sahaja. Selebihnya company yang tanggung. Company menggunakan dia apa? Company menggunakan insurans untuk membayar Ali punya bil sebanyak RM4,500. Daripada mana RM4,500 tu insurans dapat? Insurans dapat daripada pengumpulan dana daripada klien. Pengumpulan dana dari klien adalah mereka-mereka, iaitu klien yang telah membuat bayaran di sesebuah syarikat insurans. Maksudnya company ni ambil syarikat insurans A, okey, klien-klien syarikat A ni lah yang klien-klien syarikat insurans A ni lah yang bayar dana tersebut. Okey, jadi di sini semua klien syarikat insurans akan kena risiko di mana mereka perlu membayar ataupun membuat dana untuk Ali. Tapi dana tu diorang tak sedar pun sebab dia bayar setiap bulan yang mereka buat dekat syarikat insurans. Data and statistik. Jadi untuk data yang pertama yang berkaitan dengan average monthly life and medical insurance premium spending among respondent in Malaysia as of October 2019. So, what is insurance premium? Insurance premium ni adalah sejumlah wang yang dibayar oleh individu ataupun perniagaan untuk polisi insurance. Jadi, premium insurance premium ni dia merangkumi insurans kesihatan, insurans kenderaan, insurans rumah dan insurans nyawa. Jadi apabila insurans ni dibayar, syarikat insurans ni mempunyai tanggungjawab untuk memberikan perlindungan untuk tuntutan yang dibuat terhadap polisi tersebut. Tetapi apabila individu ni ataupun syarikat ni gagal untuk bayar premium tersebut, maka polisi tu boleh terbatal. Jadi macam yang dilihat dalam data ni, data ni dibuat pada bulan Oktober tahun 2019 yang dijalankan di Malaysia, yang melibatkan seramai 1,100 responden yang berumur antara 20 tahun hingga 60 tahun. Dan kajian ni dibuat menggunakan kaedah online panel. Jadi macam kita dapat lihat dalam data ni, seramai 45.23% responden dia membelanjakan melebihi RM200 Malaysia untuk insurans premium mereka. Ia merupakan yang paling tinggi dalam carta ni. Dan seterusnya, sebanyak 24.07% responden dia membelanjakan antara RM100 hingga RM200 Malaysia untuk insurans premium mereka, yang merupakan kedua yang tertinggi dalam data ni. Dan seterusnya, terdapat 18.26 responden yang tidak mempunyai apa-apa insurans, dan ini adalah yang ketiga tertinggi dalam survey ni. Dan yang terakhir sekali, sebanyak 12.44% responden yang membelanjakan bawah daripada RM100 untuk insurans mereka. Jadi dapat disimpulkan daripada survey ni yang sebenarnya rakyat Malaysia ni dia peka dan prihatin terhadap nyawa dan perancangan keuangan mereka. Kerana insurans ni bukan sahaja dapat membantu dan memberi manfaat dari segi kesihatan ataupun nyawa, tetapi dapat membantu dari segi keuangan apabila berlaku kematian ataupun kemalangan kepada diri sendiri ataupun keluarga. Jadi macam yang kita dapat lihat daripada data ni,
Seramai 45.23% yang membelanjakan melebihi RM200 untuk insurans premium mereka dan 24.07% membelanjakan antara RM100 hingga RM200 dan seramai 12.44% yang membelanjakan bawah daripada RM100 untuk insurans premium mereka. Ini dapat membuktikan yang sebenarnya rakyat Malaysia ni dia mengambil berat tentang nyawa mereka dan perancangan keuangan mereka. Tetapi terdapat juga seramai 18.26% responden yang tidak mempunyai insurans. Ini tidaklah membuktikan yang mereka ni tidak mengambil berat terhadap nyawa mereka. Tetapi mungkin disebabkan faktor-faktor tertentu seperti kurangnya ilmu pengetahuan ataupun kurangnya berkemampuan dari segi keuangan dan sebagainya. Jadi data yang kedua berkaitan dengan Malaysia General Insurance Asset Cash and Deposit. So, what is General Insurance? General Insurance ni adalah produk insurans yang tidak meliputi jangka hayat seseorang yang diinsuranskan ataupun lebih dikenali sebagai non-life insurance. Jadi dia terdapat dua kategori produk General Insurance ni. Yang pertama yang termasuk dalam talian komersial yang ditawarkan kepada peniaga ataupun syarikat. Sebagai contoh, liability insurance, money insurance dan sebagainya. Dan yang kategori kedua pula, dia ditawarkan di bawah talian peribadi yang direka khusus untuk orang ramai. Sebagai contoh, motor insurance, travel insurance dan sebagainya. Jadi, tempoh perlindungan polisi General Insurance ni biasanya hanya 1 tahun sahaja dan bayaran premium ni dibayar sekali sahaja dalam masa setahun. Jadi, berbalik kepada data. So, data ni dia menunjukkan cash and deposit untuk Malaysia General Insurance pada Julai 2012 sehingga Januari 2018. Jadi, pada 2018 sebanyak RM7,554,300 iaitu dia mencatatkan peningkatan daripada jumlah yang sebelumnya iaitu sebanyak RM7,454,500 pada bulan Julai 2017. Jadi dalam data ni juga, data ni mencapai paras tertinggi iaitu RM7,560,800 pada Januari 2017 dan rekod paling terendah sebanyak RM6,467,100 pada bulan Januari 2014. Jadi, purata merekodkan sebanyak RM6,897,700 daripada Jun 2009 hingga Januari 2018. Okey, baiklah. Data di sebelah saya ini adalah data General Insurance Malaysia dari segi liability dari bulan Julai 2012 hingga Disember 2017. Okey, apabila tengok data ni, liability pada bulan Disember 2017 iaitu dalam graf menunjukkan pada Januari 2018 sebanyak RM33,781,400. Ini mencatatkan peningkatan dari jumlah sebelumnya iaitu sebanyak RM33,332,500 iaitu pada Jun 2017 dalam graf pada Julai 2017. Okey, untuk makluman, graf ini menunjukkan pada awal bulan. Jadi kita tahu kita akan ambil nilai akhir bulan kan? Lepas tu, data insurans liability Malaysia ni dikemaskinikan setiap setengah bulan. Okey, data mencapai paras tertinggi sepanjang masa pada 33781.400 iaitu pada bulan Disember 2017 dan rekod terendah pada bulan Jun 2012 iaitu sebanyak RM22,872,100. Okey. Data insurans am ni data insurans am liability Malaysia ni tetap aktif dalam CEIC dan dilaporkan oleh Bank Negara Malaysia. Maksudnya kalau anda semua nak tengok data untuk bulan sebelum-sebelumnya iaitu 2009 ke, sebab 2009 adalah
data insurans yang lagi rendah daripada 2012, boleh ke laman web CEIC sebab di situ ada lagi pelbagai-pelbagai data. We can conclude that insurance company can be important for the stability of financial system, mainly because insurance company are the larger investor in financial market and because there are growing links between insurer and banks and because insurer are safeguarding the financial stability of household and firms by insuring their risks.